Kami daripada Club Mustang ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin. Saya mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih kepada penyumbang-penyumbang yang banyak membantu kelab kami. Kami berterima kasih juga kepada ahli-ahli kelab dan semua yang banyak membantu dalam usaha membantu kelab kami dan juga berkongsi kasih, berkongsi sayang dan berkongsi rezeki. Saya mengambil kesempatan mengucapkan selamat raya, maaf raya batin buat semua daripada kami, Kelab Mustang Kuala Lumpur. Saya daripada ahli Kelab Mustang ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada semua ahli-ahli serta para penyumbang yang menjayakan program kami di bulan Ramadan. Dan dengan di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir batin kepada semua. Kami daripada Kelab Mustang ingin mengalukan sokongan komuniti tempat dalam menyokong kami dalam membantu komuniti-komuniti yang lebih ataupun membantu golongan yang lebih memerlukan lah. So kami memerlukan sokongan komuniti lah untuk support kami. Dan di kesempatan ini juga kami ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir batin sempena Syawal yang akan bakal menjelma tiba. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin.